Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kita ke channel Abata Studio. Okey, insyaAllah hari ini kita akan sama-sama tengok apa yang baru dalam Google Meet. Jom. Bagaimana kita dapat lihat, ini adalah layout terbaru daripada Google Meet. Sebelum ni ia lebih berbentuk bulat-bulat, bulat macam ni ya sebelum ni. Okey, sekarang ni dia lebih bersegi, ada petak di tepi dan bentuk tile, orang kata tiles, berpetak-petak. Okey, yang pertama kita tengok apa perbezaan daripada perubahan yang ada daripada Google Meet. Okey, yang pertama daripada control bar. Okey, kita dapat lihat di bawah ni. Control bar semuanya telah disusun di bawah. Sebelum ni Google Meet meletakkan control bar ada setengah di bawah, ada setengah di atas dan ada setengah di penjuru sebelah kanan ni. Okey, sekarang ni semua control bar di bawah. Okey, seperti biasa ada butang mic on off, butang kamera on off, ada butang untuk caption, butang untuk presentation, ada more option button. Okey, seperti biasa ada whiteboard, change layout, full screen, untuk recording apa semua nanti akan ada kat sini. Okey, dan yang di hujung sekali ada button untuk meninggalkan meeting. Okey, sebelum ni Google Meet yang lama, button leave call ni terlalu rapat dengan button mic. Kadang-kadang kita tersalah tekan. Okey, dan pada control bar kali ini button leave call dia letakkan dengan warna yang terang, jadi mungkin susahlah untuk kita tersalah tekan. Okey, di hujung ni meeting detail. Macam biasa kita nak cari kita punya link meeting. Button ni kehadiran dalam meeting kita. In call messages. Button yang terakhir ni adalah button activities, whiteboarding untuk yang kedua. Perubahan yang kedua apa yang Google Meet telah tambah baik adalah dari segi presentation button. Okey, kita tekan present now, kita ambil satu presentation saja. Saya ambil satu contoh presentation. Okey, untuk layout terbaru Google Meet ni dia lebih mementingkan ruang dan lebih mudah untuk kita memberi perhatian kepada aktiviti-aktiviti, kepada kehadiran atau aktiviti peserta-peserta meeting kita. Pembaharuan yang pertama, apa yang kita nampak dalam layout terbaru presentation, kita nampak live preview. Apa yang kita present kita nampak. Sebelum ni Google Meet yang lama kita present kita tak nampak. Kadang-kadang kita terpaksa gunakan second monitor ataupun kita terpaksa minimizekan Windows dan buka Windows yang baru untuk bahan-bahan presentation. Okey. Selain pada tu kita ada button unpin untuk presentation kita ni. Kita boleh tekan dan presentation kita tu akan sama bentuk saiznya seperti saiz peserta meeting. Apa kelebihan daripada pembaharuan ini? Okey, contohnya bila kita present dan kita nak tengok, kita boleh besarkan dan kita boleh nampak dengan jelas apa yang kita hendak bentangkan. Okey, kemudian jika kita nak buat soalan jawab, kita kecilkan semula dan kita boleh lihat aktiviti murid-murid atau peserta meeting kita. Okey, seterusnya presentation ni boleh dihentikan dengan pergi ke sudut sebelah atas sebelah kanan dengan menekan saja stop presenting. Okey, mudah saja. Okey, pembaharuan yang seterusnya adalah dari sudut viewing yourself tu. Macam mana cara nak tunjuk video kita. Sama ada kita boleh besarkan dengan tekan pin, kecilkan dengan unpin. Okey, ada lagi tambahan. Kita boleh keluar daripada grid. Bila dah keluar daripada grid, video kita akan boleh floating. Sama ada atas, bawah atau kiri atau kanan. Selain pada kita boleh floating ataupun hovering kita punya video ni, kita juga boleh masukkan semula dalam tile, tekan saja button tu, ataupun kita boleh minimizekan saja video kita. Okay, you are still sending your video to others in meeting. Kita masih lagi menghantar video kita kepada orang lain. Kemudian macam mana nak masuk semula? Kita tekan saja button expand dan kita akan masuk semula ke dalam tiles meeting itu. Jadi itu saja yang dapat saya kongsikan pada hari ini. Jadi jangan lupa untuk tonton video seterusnya dalam channel Abata Studio. Jangan lupa like dan subscribe. Okay. Assalamualaikum.